Hospital Melaka bakal menerima 2 buah kontena peti simpanan mayat bagi menampung mayat pesakit COVID-19. Esko Kesihatan Datuk Rahmat Mariman berkata, satu daripada kontena itu diperoleh hasil kelulusan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia KKM dan sebuah lagi disumbangkan oleh orang perseorangan. Menurutnya, pertambahan kontena yang akan diletakkan di Jabatan Perubatan Forensik Hospital Melaka itu nanti adalah langkah persediaan memandangkan peti simpanan mayat di hospital berkenaan menghampiri tahap maksima. Kita telah memohon daripada Kementerian Kesihatan untuk menempatkan sebuah kontena bilik sejuk untuk menempatkan mayat Hospital Melaka. Ini pun telah diluluskan dan dalam 2 hari lepas saya juga dihubungi oleh orang perseorangan untuk memberi sumbangan 1 kontena peti mayat. Jadi insya-Allah sumbangan ini kalau kita terima, kita akan ada 2 simpanan kontena untuk bilik mayat. Okay. Walaupun keperluan kita memandang cuma 1, tapi kita tidak akan menolak sumbangan itu. 1 kontena sebenarnya boleh menempatkan 20 kes. Beliau berkata demikian kepada pemberita di Kebun Ubi di Bukit Nibong dalam program agihan sumber pertanian kepada penduduk di kawasan Air Molek. Dalam pada itu, beliau memaklumkan bagi mayat bukan Islam pula, pihaknya juga telah mempercepatkan proses pembakaran mayat dengan melanjutkan operasi pembakaran sehingga waktu malam. Maka sebab itu kita telah pun bersedia untuk berbagai cara. Antaranya adalah mempercepatkan proses pembakaran mayat yang bukan Muslim. Yang sebelum ini sehingga jam 4.30 petang dilanjutkan sehingga malam hari. Lah, supaya mayat-mayat yang bukan Muslim ni boleh cepat dikeluarkan dan juga untuk diisi dengan mayat-mayat yang lain.